Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada pagi ini, kami akan berbincangkan tentang tajuk pada pandangan anda. Mengapa Malaysia perlu mempertahankan prinsip raja berperbadan? Jadi, kami berpandangan bahawa kita sebagai rakyat Malaysia perlu berusaha untuk mempertahankan prinsip raja berperbadan atas sebab beberapa faktor. Antara faktor yang kita boleh ceritakan ialah politik, ekonomi, sosial, teknologi, parlimen dan juga media ataupun undang Jadi bukan kami akan berbincangkan dengan lebih terperinci mengenai pedasar Jadi bukan kami akan berbincangkan dengan lebih terperinci dari sudut politik dan juga pelatang nama sistem gaji perjalanan yang menyediakan balik stabil itu adalah dan mudah saja. Yang ketiga, yang terakhir, kami di dalam sistem pasukan juga terhadir sebenarnya pinjaman diskajah. Nah, berbagai pasukan Nah, akan Uh, baiklah, daripada sudut politik pula kita boleh nampak uh, yang uh, raja berkelembagaan banyak membantu dari sudut politik antaranya adalah yang dipertuan agung yang majlis raja-raja sebagai penimbang taraf semasa krisis politik Iaitu, di, uh, yang dipertuan agung dan raja-raja juga bertugas sebagai penjaga perlembagaan kuasa diskresi yang di pertuan agung dan raja-raja adalah seperti mekanisme ataupun mengamalkan mekanisme seperti check and balance. Ini dapat mendamaikan ataupun mengurangkan krisis politik sekiranya berlaku apabila apabila terdapat perjagaan ataupun keraguan di dalam uh, pengundian seperti uh, Perdana Menteri sendiri Raja dan Majlis Raja-Raja bertanggungjawab untuk Meng, untuk menjadi perantara ataupun memilih sendiri Perdana Menteri yang sepatutnya Selain itu, institusi beraja ataupun majlis raja-raja juga Bertindak ataupun menjadi simbol kedaulatan dan juga warisan tradisi Yang merentasi ke pelbagai kaum dan fahaman politik Baiklah, soalan cerita Siapakah nama yang diperlukan agung Malaysia sekarang? Aa, ada sesiapa yang ingin memboliti ataupun menawarkan untuk jawab soalan ini? Ah, uh, angkat tangan. Kalau tak, saya sini. Oh, ada uh, nak cuba jawab. Sultan, sorry? Ah, Alhamdulillah, betul. Ya, Alhamdulillah. <tuk> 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 okay, ah, ah, itu saja daripada sudut. Terima kasih. Terima kasih. Mereka kata dari sudut undang-undang juga Ya, uh, salah satunya adalah memelihara hak rakyat melalui peranan raja uh, Salah satunya perkara 153 Perlembagaan Persekutuan ataupun Akta 153 Iaitu yang dipentuan agung bertanggungjawab memelihara kedudukan istimewa orang Melayu dan bumi putera di Sabah dan Sarawak Contoh dari segi pendidikan, ekonomi Selepas tu, kepentingan eh, juga itu juga Dia menjaga kepentingan kau kaum lain di Malaysia ia uh, Dia melalui pendidikan juga Dan seperti uh, tak kacau lah orang punya keagamaan Dia untuk memastikan undang-undang di negeri, Tak semua kaum selain itu uh, sebalik, sekaligus menengahkan harmonia Dan toleransi antara Rakyat pembilang kaum tidak mengulangi hal peristiwa pecahan kaum seperti 13 Mei .19 1969 uh, Dia Ah ha, macam saya katakan tadi dia untuk menjaga hak semua kaum pembilang kaum dari segi pendidikan, pekerjaan, ekonomi dan agama semua tu akan dilungi, uh, dilindungi di bawah undang-undang atas atau di Jadi kesimpulannya perlembagaan bagi negara kita ni adalah sangat penting sebab bila kita tengok pada perlembagaan perlembagaan, itu adalah undang-undang yang tertinggi jadi dalam hierarki sebenarnya atas raja tu ada undang-undang ada sorry, ada perlembagaan maksudnya raja kita ni dia nak memerintah dia perlu ada undang-undang sendiri dia tak boleh memerintah tu ikut sekali dia tu. dia ada undang-undang bersendiri contohnya macam yang Azwan cakap tadi Uh, dia kena lah ikut Dia tak boleh macam kita kan majoriti di Malaysia adalah kaum Melayu So raja ni kalau dia tak ikut undang Dia rasa dia nak lebih ke Melayu je Dia abaikan kaum-kaum yang lain So disebabkan ada ni di perlembagaan ni So raja ni dia kena ambil tahu juga okay, mungkin dia boleh lebih ke Melayu Tetapi kaum-kaum lain mesti dapat hak asasi mereka So sebab itulah ia menjamin Kestabilan politik negara Kemudian ia mengukur undang-undang So rakyat pun rasa nak ikut undang-undang Sebab tu dia mengukurkan kedaulatan undang-undang di Malaysia Sebab tak guna jika di Malaysia kita ada undang-undang Tapi ramai orang tak nak ikut Sebab tu ada orang, ah, orang dulu-dulu kata Kalau nak tengok sesuatu negara itu adalah sesuatu negara yang berjaya Ataupun tidak berjaya Dia tak tengok jumlah rakyat dalam negara itu Dia tengok rakyat dia patut tak undang-undang Rakyat dia Uh, patuh tak kepada arahan raja orang, Sebab kalau populasi orang banyak pun Tapi kalau tak patuh undang-undang bil negara tu akan mundur hari bila negara tu mundur hari so aa, negara negara luar dia akan cari strategi okey kita boleh masuk campur sepatutnya dia orang buatlah propaganda okey kita orang nak settlekan masalah ni tapi syaratnya okey orang kanan awak nanti adalah daripada negara kita orang okey pemerintah daerahnya adalah daripada negara kita orang so dalam negara kita nanti tak ada orang-orang pemerintah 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 daripada negara asing so selain itu dengan perlembagaan juga perpaduan rakyat dapat dibina kerana raja pun di pemerintah dia tak abaikan kaum India dia tak abaikan kaum China kaum kepada dan musuh dan dia tak abaikan juga orang Melayu so rakyat-rakyat pun rasa oh ini pemerintahan yang adil so rakyat pun bersatu padu so kita tengok apa kalau jadi kalau tak ada prinsip ni kalau tak ada prinsip ni macam saya cakap tadi pun bahagian pun bahagian pembahagian kuasa dan visi-visi kerajaan boleh terbuka Maksudnya raja ni mungkin dia nak kutip cukai eh, Setiap minggu Padahal kalau ikut perlambahan Dia ada bulan-bulan dia Ataupun ada masa-masa dia Tapi ni dia nak kutip setiap minggu Setiap hari ha. So jumlah ni pula lain-lain ha, Habis dengan nah, cukai Oh tak nampak Masya Allah Okay Lepas so, tu penyalah gulaan kuasa ber mungkin berlaku Maksudnya kalau dia bagi kita kan ada banyak institusi dekat dalam Malaysia So macam kalau raja tu dia bagi uh, institusi ni kuasa lebih uh, institusi, So kuasa dia kurang sikit ha, So nanti yang dapat kuasa lebih ni Mungkin dia salah gunakan kuasa So tak boleh tak boleh gitu Dia kena semua ada stok dia masing-masing Kemudian dengan prinsip ini Raja kerajaan dan rakyat berfungsi Dalam kerangka undang-undang Sistem demokrasi berbaik Juga cukup stabil dan dihormati Maksudnya semua orang hormat sistem demokrasi Semua orang ikut keputusan majoriti Lepas tu kerajaan dan rakyat berfungsi dalam satu undang-undang bermaksud jadi setelah rakyat ke raja ke semua konfusi dalam Malaysia mengikut kenangan-kenangan yang kita buat sesuka, sesuka hati Jadi bila kita ikut semua tu apa kesan ni? Kesan ni keamanan, keharmonia dan kesejahteraan rakyat akan terjamin untuk masa hadapan so, Bila negara lain tengok okay, Malaysia ni dia punya keperluan ni tinggi yang kuat so, Memang kita tak boleh nak masuk campur lah Sedikit-sedikit kita punya orang-orang nak masuk pun tak boleh So itulah menjamin keamanan dan keharmonian. Jadi itu sahaja daripada kami. Sekian terima kasih. Okay, bagus.